ini hantavirus tahu aku lah. Is bukan vektor yang rodent kat Singapore ni boleh carry. Okay, kat Singapore itself ada banyak few cases kan yang sampai kedai makan kena tutup. Food poisoning Ada satu one of the ni, ada yang satu yang ada well-known lah. Okay. Even kau bau dia punya kencing, bau dia punya tai semua, dia bikin kau sakit. Bau setakat Bau bau je. je. Ni belum rasa tau. Rasa jangan Syul. Jangan, aku pernah Syul. Assalamualaikum guys. You are tuning to Yala Frequencies, hosted by Kazairul Abdullah. Rafiq Ramlan. And Razan Rahmat. And don't forget to subscribe us and watch us at Spotify and YouTube. And follow us on Instagram and TikTok. Comment, like, share. Paling important. Ketik komen, share, komentar. Yeah, thank you guys for your support Dahsyat support dorang Dahsyat. Especially orang-orang di Indonesia, Terima Malaysia, kasih. Singapore. Thank you so much. Thank you so much. Terima kasih kerana menonton dan menyokong kami. Yeah guys. Okay guys, Betul. let's go. Okay. Sekarang ni tengah kecoh guys. Kecoh pasal apa? Hantar virus. Hantar mana? Hantar lah virus dia. Alamak. Dia hantar melalui tikus. Ni virus. Yang baru ni, Virus ya. Tengok dah typo saya. Tadi dah warm up kan. Alamak. Virus ni, the carrier of this virus yang pembawa virus ni tikus. Tikus Especially tikus-tikus yang padi Tikus padi Tikus padi, yes. Wah, Betul. habis Habis macam makan beras macam mana? Makan beras, makan nasi. Makan nasi macam mana? Pakai tangan. Macam Kalau tak boleh. pakai sudu gapu. Oh, macam itu. Tak faham Thank you lah. Tapi ni apa? Tikus padi. Tikus padi, yes. Dekat Asian ke dekat mana ke apa? Asian lah. Mana ke apa? Mana-mana yang ada padi, tikus ada. Tikus tu lah. Tapi dia ada spesifik tu nanti kita berbual lah. Spesifik tak mau get into detail sangat lah. Susah aku nanti nak kena kasih dia punya scientific name Okay, kalau gini kan. So, are we going to the hantavirus ni dia akan jadi macam COVID ke tidak ke macam mana? Alamak. Macam ni apa? Epidemik lagi? Pandemic lagi alamak. Epidural nanti. Salah cakap. Okay lah, based on apa yang aku tahu kan, it's not as deadly ataupun as contagious as COVID-19 lah. Okay. The penyakit dia akalkan tapi not as deadly lah. So nak kata kalau pandemic memang rabak lah. Kau imagine tengah pandemic with this situation dengan energinya krisis, masih belum habis-habis, dengan ni lagi satu pandemic, habis bro. Rabak tau. Kau boleh imagine tak? Dulu time COVID kau at least ada apa? Energy. Boleh main game. Main game. Harga masih tak mahal. Betul. Sekarang double, treble. Dengan inflation lagi tambah Kau duduk rumah nak main game tak boleh. Kau main ni marble. Main goli lah. Main guli lah. Kalau tak tangkap spider lah. Main tenting, main goli, main congkak. Back to old school Bring back the old school days, zaman-zaman kita tak nak cakap Main apa yang kapal tu apa kat longkang. Tikam-tikam. Kapal kat longkang. Oh ada, aku tak nak main lah. Tak, habis ni apa yang pandemik ni selalu sakitnya teruk-teruk apa yang contagious ni semua. Ni semua start dari mana ni? Start dari mana? Ni virus ni actually started long ago lah. 1970s tak salah aku lah. The first case dia is in the Korean during the Korean War. Diorang jumpa this virus and it was near the Hantan River. That's why the nama is hantavirus Oh. Yes. So this is the aku tengok based on this whatever aku search the facts it's not as deadly tapi asal diorang kecoh The media now is
boom on this hantavirus. Pasal ada cruise ship Yes, Hondius. MV Hondius. Hondius. Yes. Dia bukan kapal yang kat longkang tu lah. Bukan. Tu tapi like how can this virus, because what we read up is benda ni tak it's not human to human punya infection. Betul. Berjangkit tak, bukan human to human apa. Betul. Dia dari tikus yang boleh jangkit. And from human to human is very unlikely. Very rare lah. Yes. Dia tak not as macam COVID lah. COVID is dia airborne cepat ber. Yes. Dia cepat. Tapi ni based on this fact aku tu saya kecoh. Aku pun search more lah. Macam kenapa ni cruise ship nak kena quarantine lah, apalah. Yang dah kecoh saya. Kau boleh imagine lah diorang punya feeling. Tu lah. Tapi Dekat dalam diorang tu stuck kat dalam tu, kena quarantine. Habis belum boleh turun. Dah turun ke? Aku pun tak tahu juga. Based on current fact aku tak tahu lah diorang dah turun ke tak. kalau tak silap aku, diorang dah turun. Diorang was brought to the diorang US nya center lah untuk quarantine diorang. Dia something CDC like diorang lah. CDC lah, bukan voucher tu lah kan. Bukan. Yang apa? Disease center. Disease center. Jangan salah anggap lah. Jangan. Ni And jangan lupa, kita ada 2 wakil daripada negara kita. Oh betul. Dua. ada. Dua sakit daripada negeri kita. And now they are being quarantine dekat CDC lah. Oh, pasal based on apa yang aku tahu kan is the first 2 people wasn't it was diorang get this virus ni dari hiking. They contracted this virus lah. Kan diorang terserempak tikus lah aku rasa. Terserempak tikus. Diorang nampak ratatouille tengah masak kat gunung kan. Kau bayangkan lah, tikus tu nampak diorang nampak dua-dua terkejut. Dia macam alamak manusia. Alamak tikus. Sambil tikus tu terkejut, mungkin dia terbersin kot. Aku rasa dia ludah. Ni Hatui. Ni manusia sibuk-sibuk. Aku nak tidur dia kacau aku lah. Alamak, aku tengah projek ni. nak ambil makan. Boleh terserempak. Wow. Dia terkejut. Dia kasih satu plug kat dahi melekat. Jadi kau dah kasih nama lah tu tikus. Dah. Apa? Laju sangat. Tikus tu nama apa? Dia yang satu tu Ratatouille, yang lagi satu Jerry. Kalau kau jalan lagi dalam kau nampak Mickey Mouse lah. Dah ada clubhouse kat atas ni. Kalau otak lah. Kan dia dah wakil kita lah. Okay, tak apa. Guys. Nak tahu ni actually kan, apa simptom-simptom penyakit tu? Simptom Pasal kita semua tahu dia datang ni semua, tapi kita tak tahu what is the symptom apa. Kalau siapa yang lebih Arif terangkan lah. Saya angkat tangan. Boleh. Kalau tak silap dia fever. Okay. Cough ada. Dia similar. Dia similar dengan macam COVID yes. punya. Okay. Tapi dia lagi rabak sikit. Dia lagi banyak lang lagi juga ah. Dia ada muntah-muntah semua. Oh, ada muntah juga? Apa tu? Not macam nausea. stomach flu lah. Aku nak kata GI tapi macam panjang sangat aku nak cakap kan. Takut dia tanya aku kan. Aku nak kena explain dengan dia dalam bahasa Melayu. Kau jaga-jaga sikit lah dengan dia ni. Betul. Dia sikit kasi orang terkejut. Tu lah aku pun terkejut juga ni. Dia kasi orang surprise tadi. Mickey Mouse. Tak pasal dia cakap apa, dia simptom apa? Apa simptom dia? Betul. Macam dia sikit macam COVID. Yes. Habis dia ada muntah-muntah Kas. Yes, muntah-muntah. Yes. Tapi dia complication is almost the same. Complication dia macam yang memudaratkan lagi is dia macam paru-paru berair. Kau nak bernafas susah. Dia boleh buat kau punya low blood pressure. Dia boleh ada heart complication, kidney problem. Dia boleh severe breathing problems lah. So dia punya complication pun rabak. Tapi because of the chances of kau contracting this hantavirus ni is not likely, tak macam COVID-19. Cuma the cases yang orang that death upon complication is not as much as COVID-19.
Ni hantar virus ni. Tu pasal aku rasa tengah kecoh lah. It's not something new lah. Tapi tiba-tiba it was brought out in the media kan. So semua start terkejut lah. Aku rasa semua pun start panic lah pasal ni benda. Dah bikin kecoh, media bikin kecoh pasal virus outbreak kan. Itu dia. Tapi kalau based on corporate explanation, pada aku it's just kita living it right should be okay, betul tak? Living it right. Living it right. Tak hidup macam biasa. Ni semua should be okay kan. Tak payah kita huru-hara ni semua. Aku rasa selagi WHO tak cakap apa-apa, jangan kancong dulu lah. Tapi dia dah bilang apa, it's not huru-hara. It's not teruk lah. It's not a serious pandemic. It's not a serious pandemic. Bukan epidemik Bukan epidemic. Bukan. Tapi inilah media dah, pada aku media sekarang they are thirsty of dia nak views huru-hara kan. Dia nak views lah. Pasal sama lah, dia nak rating lah. Dia nak content lah. Dia tak ada content dan bupian lah. Dia tengok ini hantar virus ni pasal tikus. Aku keluarkan lah. Kasih sama dia lah. Kasih sama dia lah. Lagi ni cruise ship Kasih dia berkocak lah. Kasih kecoh sikit. The viewers dah naik kan. Duit dah masuk kan. Bila diorang cakap pasal cruise ship tu kan, aku imagine lah itu benda besar lah. Cruise ship ke? Besar betul. Dia bukan kapal longkang tu. Tak. Tapi dia kecil. Memang dia kecil. It's not a big Yelah it's not the macam dia satu macam supply boat gitu lah. Tak boat lah. Tak boat Tak kecil. ada. Tak boat kecil lagi. Dia tak besar ke? Tak besar. Dia cruise ship apa? Tak, kalau ikutkan aku punya research It's a kan, dia small- berapa ni dia. Aku ingatkan tak ada. Aku ingatkan dia cruise ship. Aku punya otak is macam 8 tingkat, 12 tingkat. Tak, dia panjang dia 7 kaki. Itu kaki kan. Jangan main lah. Lebar dia. Tinggi dia aku rasa 2 tingkat lah. 2 tingkat je? Dia macam corner HDB 2 tingkat. Otak lah. Itu dah macam ini Actually, Batam HDB Fast punya ferry. Batam Fast 2 tingkat dia. Tak, sekarang dah ada bawah basement. Ada ke? Tak ada. Mana ada. Tapi kau tengok pasal this virus that been carried by tikus kan. A bit scary lah pada aku, because in kitanya normal days, dekat pasar ada, Betul. dekat restoran ada, fast food ada, hawker center ada. Dia kan is living among us So do we need to be worried about that? Tak tahu lah. Kita nak start testing the tikus one by one lah. Takut orang kena hantar virus kan, orang start spreading kan. Kita nak test tikus dulu. Betul. Baru kita test manusia. Takut dia balik negeri pun jumpa mak bapak orang. Tak tahu lah. Dia naik kapal dulu. Kau tak tahu ber, dalam cruise ship pun mesti ada tikus ber. Migrating ke kalau burung Ada. ada migrating Betul. birds. Dia kalau sana sejuk dia datang sini lah. Tapi pada aku lah, macam tadi kau cakap kita kena concern ke tidak pasal tikus ni, kita living among them kan. Kau ada Among experience them. This is the best person to ask. Tak. Best person. Okay. Abang tikus. Jangan bagi abang tikus, tak glamour. Kau tak Doktor tikus, doktor Jangan. tikus. Nanti aku cakap salah. Okay, pasal apa? Kita alhamdulillah kan kita tinggal kat tempat yang bersih ni semua kan. Tapi no doubt lah kan. No doubt. Memang tempat-tempat makanan ni ada juga kes tikus-tikus semua terlepas ni semua. Tapi Tikus terlepas. tikus terlepas ada. Diorang Ada jaga, kemarin ada diorang tengah makan keluar kat suat khabar. Oh, kira kan dia tak balik kandang lah. Mana dia tak ada kandang, dia hidup suka hati dia je. Alah, tak terlepas lah. Dia berkeliaran. Berkeliaran betul lah. Dia berkeliaran juga among Dia kita. ajar Melayu pula. Dia English sekarang dah upgrade dah dia. Tu lah lagi bagus dari aku. Tak ada. Okey, bila dapat tikus ni dia akan berkeliaran tau, okey. Tapi most of our kita punya tempat ni makan ni semua kan, diorang ada grading. Itu yang bagusnya lah kan. Okey, ada grading ni semua. Tapi memang ada certain cases yang yang tikus ni termasuk ni semua kan. Tapi tu pun kita tak perlu risau pasal this hantar virus. Untuk akulah. Pasal apa? Ini hantar virus tahu akulah is bukan vektor yang rodent kat Singapore ni boleh carry. Pasal from apa Cas find out is that dia come from another region ke apa kan? Betul tak? Betul.
Jadi from Singapore is Lain tak spesies sangat. lah. Lain spesies. Lain spesies. Tak sama geng. Lain. Sana tikus macam hamster. Ni tikus sini besar munduk. Jadi Sana kalau hamster kat dia. sini kau nak pelihara hamster pun masih okey lah. Masih kau, okey. Kau nak get it tested dulu lah. Nak ambil blood check ke? Dah blood test. Swab. Hantar poliklinik. Salah, tapi betul bila berbual pasal virus ni semua. Kebanyakan virus pun memang dia punya carrier is actually pest lah. Rodent lah. Especially rodent. Especially rodent. Especially rodent. So we should be worried about other viruses yang rodent yang kat sini bawa. Yes, of course. Kan? Tak, tu semestinya. Pasal tikus ni banyak penyakit dia orang boleh bawa. Dia cuma setakat vektor je. Vector. Vektor je. Vector tu Pasal apa? dia is a carrier. Carrier. Is a So carrier. vector is carrier. Vector is a carrier. Okay. Dia macam diorang boleh, badan diorang ni boleh bawa penyakit. Especially okay. bulu-bulu diorang ni semua kan. Ada okey lah, aku tak tahu ada kena mengena ke tidak dengan this hantavirus. Tapi most commonly rodent is associate ataupun ada kena mengena kan dengan banyak penyakit, bukan hantavirus saja. Okey, kat Singapore itself ada banyak few cases kan yang sampai kedai makan kena tutup semua. Food poisoning Ada satu one of the ni, ada yang satu yang ada well known lah. Well known yang dekat town lah kira kan. Sampai dia kena tutup. Pasal dia tak jaga betul-betul. Especially kat Singapore ni. Oh jangan dia jadi ada 2 outlet tak. Especially kat Singapore ni dia very strict Cakap on hygiene. Hygiene. Pasal tikus is a very known vector. Kata makan dia punya bulu pun weh dahsyat tau rabak. Boleh demam lah. Boleh. Even kau bau dia punya kencing, bau dia punya tahi semua boleh bikin kau sakit. Bau Setakat bau je. Ni belum rasa tau. Rasa jangan Syul. Jangan, aku pernah Syul. Kau pernah terasa? Tak, bukan terasa. Aku Betul. risau, Syul. Aku pernah aku bukan risau, terasa. Syul, ni. Ni aku bilang ni kelakar kan. Kau punya suspend tu rabak Tak lah. ada. Yang Aku pernah siul. Build up tense pernah, viewers pernah. tengok. Pernah. Mesti nak tengoknya. Confirm viewers nak tengoknya ni. Tapi tu lipat tu pasal apa? Aku kerja pest control. Okey, pembunuh serangga. Okey. Lepas tu aku pernah nak kena check ni for ceiling lah. Aku kan False pendek. ceiling, okay. Aku kan pendek. Jadi aku kena stretch lah kan. Aku nak tengok kat atas tak nampak. Jadi aku pegang rubber je lah. Aku try ulu-ulu kan. Kau meraba lah. Aku meraba. Okey, meraba dengan benda. Tangan lah. Tangan. Sebab tapi kau nak raba dengan apa? Tak adalah. Kita kena sana acak aku Dia pegang-pegang mulut. Dia rasa. Bau dia kuat. Eh, Tikus ni kalau mati bau dia kuat. Tikus mati. tikus mati bau kuat tu aku tahu. Tu kita tahu lah. Tu bila part dia mati, apa yang aku nak kena cari kan. Ha, Aku nak kena cari, kalau aku try capai tak dapat. tak dapat. Tak capai. Tak sampai. Jadi aku tarik. Abang pelat dah tak sampai. Abang tak tapai lah. Tak ada. Okay, best story. Aku nak sampai. Kalau aku dapat ujung-ujung dia, aku punya so called tu trapper lah kan. Aku try tarik quiz lah kan. Quiz. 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 Dia laju jadi quiz. Dia kalau pelan-pelan dia quiz. Step cute lah ni abang ni. Aduh. Sebelah aku Kali- jadikan kau jadi Mickey Mouse. Kau gini-gini tikus datang lah. Tak. Kali tu benda jatuh siul. Apa benda? Dia trapper tu ada bangkai tikus tu kan jatuh. Ni yang glue Jatuh tapi lepas tu dia baru tak sampai baru berapa hari mati kan bau kan. Habis dia punya macam lendir-lendir dia jatuh kat muka aku. Mual sia aku. Betul. Seriously dia jatuh kan. Ni lagi rabat dari tai sia. Betul. Tai And boleh hadap lagi tau. Sia ni Tak, lagi tapi- rabat sia ni. Yang apa aku at first ingat kan betul ke rodent ni bawa penyakit ni semua kan. Tapi after that memang betul je aku sakit je lama je. Berapa lama? Macam aku kena flu, batuk-batuk semua. Kau ada pergi doktor tak? Tanya apa? That time aku takut lah lagi doktor pasal aku dah tahu tu rodent jatuh kat aku kan. Okay guys, viewers dengar kalau kau in this situation jangan buat apa yang dia buat. Memang salah. Kalau dia kena hantar virus memang semua kena. Pasal dia tak nak pergi doktor check. Dia dah hantar kat semua orang. Dia tak jilat tu mayat tu. Bukan jilat. Dia betul lah. Dia ibaratkan apa? Mayat. Bangkai salah.
Bangkai Ha. dia, Aku dah salah. dia punya lendir sudah meleleh. Betul. Rabak. Dah ibarat kau jilat je. Tak. Ha. Dia pasal apa lagi tu? Bila part kau hilangkan dia punya apa? Jap, maaf Aku nak tanya. Rasa apa? Aku tak tahu nak cakap macam mana kan. Kau rasa? Tak ada pasal dia jatuh tu kat sini. Kau gini lah. Dia melekat je. Dia dah kasi sauce lah. Benda tu melekat. Pasal dia trapper, dia glue kan. Dia kena jatuh. Jadi orang dah melekat tau. Lepas tu kat ujung-ujung sini je. Bau dia rabak Habis aku try cuci. Satu hari pun tak hilang dia punya ni bau. Betul. Sampai sekarang ada. Tak, gurau je. Sebab tu kau tutup dengan misai. Gurau je. Lagi baru-baru kerja tak ada misai. Sekarang je ada semua misai. Bau dia rabak. Aku sakit more than tak salah aku 7 days. 7 days. After the third day aku dah tak bitan baru aku pergi doktor. Tapi doktor tak buat aku tak bilang dengan dia lah yang actually tikus jatuh kat aku. Kena bilang lah. Aku tak bilang at that time. Kau kena tahu. Kau tahu apa tikus ni carrier of vector of disease tu. Aku Word baru sih. Aku belajar dari dia. Laju lah kau ni. at that time aku tak ingatkan, tak silap aku ingatkan aku demam biasa je. But actually it's because of that thing also. Pasal tikus ni memang badan dia memang dia boleh macam-macam virus dia boleh bawa. Tapi memang kalau kau fikir memang logical lah. Pasal orang pun pergi tempat-tempat kotor kan. Betul. Tapi bulu orang pun is the macam rambut tebal sikit kan. Tak tahu, aku tak pernah ambil. Aku pernah pegang lah. Aku tak tahu whether Kau tu pernah tikus. pegang Tikus. Pernah aku pernah pegang tikus. As in tak sengaja lah. Dah, kau lagi satu. Tak ada, dia lalu. Habis aku tak sengaja gitu terpegang. Alah, aku terkejut lah. Pegang kau, at least kau dapat pegang tau. Aku tak bau lah lepas tu. Aku pegang tu aku cuci tangan lah. Nasib baik kau Tapi cuci tak, tangan. tak demam lah. Pasal aku rasa tikus tu bersih lah. Dia mandi lah. Ada kena dengan chemical kan. Mandi dekat ni lah. Tapi tikus ni aku pun ada satu experience. Ini yang first time aku kena marah tu aku pergi check Dulu aku tak tahu apa-apa. Kau Jadi kena marah dengan siapa? Aku kena marah dengan aku punya superior kan dulu. Okay. Pasal bila pak aku quiz tu dia jatuh dia tak tahu. Okay. Oh, yang firstnya. Ni first ni pasal aku Okay. belum ni semua. Ni Aku semua. belum tahu apa yang dangerous of this thing semua lah. Ada virus yang dia carry ni semua aku tak tahu sangat. Okay. So bila part ada satu insiden pula tempat aku masuk tikus. Jadi die-die kan kita nak kena clear kan pasal tu tempat makanan. Tempat kau masuk tikus. Tempat yang kau jaga. Tempat aku jaga ni masuk tikus. Okay. Habis kita have to clear tu tikus by hook or by crook lah. By hook or by crook. Macam mana pun kita nak kena clearkan lah. Yelah pasal Pasal tempat makan live apa? live Threatening. tak ada live-nya ni. Live station. Live rodent masuk lah kira. Oh, live rodent. Kita Tikus tengok. yang hidup. Tikus yang hidup. Aku tahu salah sampaikan. Janganlah marah. Tak ada, tak marah Aku tengah fokus ni. Okay. Bila part aku dalam otak aku nak clearkan apa. Jadi aku tangkap. Aku tangkap tak pakai trapper. Aku tangkap pakai tangan. Wow. Dengar. Memang wow. Wow. Laju pun ni. Dia lagi laju. Entah macam mana kan aku boleh tangkap. Tapi jangan salah faham. Tak faham, tak salah. Ini bukan nak tunjuk yang laju ke bagus. Tidak. Pasal apa? After that, aku kena marah rabak-rabak saya dengan superior aku. Apa pasal? Pasal tu benda dangerous. Apa aku fikir tu dangerous? Pasal apa? Oh, pakai Dia tangan. boleh gigit Pakai kau. tangan. Yes. Kalau dia gigit, aku boleh kena rabies. Ini apa aku tahu one of the penyakit sakit is rabies. Dia kalau gigit kira rabak. Okay, rabies ni apa pula? Dia penyakit jugalah yang dia one of the dia bawa jugalah. Pasal dia binatang yang kotor kan. Okay, rabies kan actually kalau ada outbreak of rabies kan dia susah tau. Sebab rabies ni binatang ni bila ada rabies kan dia agresif tau. Dia asyik nak gigit kau, dia nak fight dengan kau. Betul. If binatang ni ada rabies, dia akan cari pasal dia mesti nak attack. I think in the recent days last year ke apa kat Thailand ada this rabies outbreak. Oh, Yes, is tapi selalunya aku dengar is not tikus lah. Is Anjing. selalunya anjing, yes. Anjing, kucing. So kalau anjing ni pergi makan benda kucing yang ada rabies, dia akan kena. So that's not how normally is transmitted lah, by bite lah, dari gigit lah.
Ni rabies ni boleh bawa maut. Deadly lah. Yes, it's Betul, deadly. deadly. And you need to get it Vaccinated. Yes, as soon lah. betul. Kau kalau kena gigit, kau kena pergi doktor straight away ni. Betul. Jadi from pengalaman aku, bila aku nak marah, itu aku bersepi dia cakap, kau tahu tak kalau kau kena gigit ke apa kan, kau kena immediately pergi doktor. Dia bising kat aku lah. Cuma aku cakap dengan dia lah, at that time aku punya otak is aku nak tangkap je apa. Pasal kau tak kena fine je. Kalau terlepas kan kena fine tau. Jadi aku nak tangkap je. Tapi dia cakap actually jangan. Kalau benda-benda gini semua kita trap it, kita try to humanly as possible lah. Cuma pasal takut sakit kan. Rabies punya sakit, memang kau ingat tak ada apa-apa, ingat luka ke apa. Tapi boleh kena darah kau semua nanti rabak. And boleh macam Kazali cakap, it's a deadly thing. Maut lah. Boleh membawa betul. maut. Dia membawa maut. So from there aku terus macam resiko kan, aku letak trapper je lah. Yelah. Tapi kalau kau pun memang aku letak trapper je lah. Takkan aku nak pergi tangkap satu benda dah laju Tu pasal apa, dah darurat. Betul lah. Jadi Otak aku cuma fikir kena saman. Habis tempat ada tikus lari. Kalau kena saman tu aku tak nak saja. betul. Kena bayar saman ke apa. Hebat ni abang. Oh, korang pun kena saman juga kalau diorang jumpa. Mesti kena saman juga. Oh, ingat restoran je kena. Tak, okay. Selalunya how it works in Singapore is macam ini. Bila ada macam virus carrier ni semua. Sebab tu diorang ada grading, NEA ada grading ni semua kan. Pasal mostly virus is pembawakan is mostly rodent. Okay, yang macam lipas ni semua is just a nuisance lah, and tak bersih lah kan. Just kotor je lah. Tapi yang rodent ni diorang very particular pasal apa tau. Dia akan two way. Kedai tu kena saman. Lepas tu orang yang jaga pun kena saman. Yalah, it makes sense lah. Kau imagine kau dah bayar Yalah. pest control, habis masih ada pest. Tu put pressure lah. Betul. Kasih tekanan jadi dua pihak buat kerja lah. And saman diorang bukan sikit tau. Berapa ribu? Beribu juga. Beribu lemon lah. Ada kali sampai kedai tu boleh shut down. Yeah, that's the cases lah. Tutup. I mean suspend lah. Betul. Dia Dia bukan suspend terus. Habis? Dia boleh tutup. Oh. Dia tak kasih operate. Lepas tu itu yang bila part tikus ni kan. Lepas tu bila part kau cakap hantar virus ni semua kan. Aku tak seram sangat, tapi at the same time aku pun tak macam takut sangat. Tak takut dengan tak berapa. Kau tak seram sangat, tapi kau tak takut sangat. So Jadi apanya? Aku okay 50-50 lah. okay, kan kau tak takut, tapi kau pun tak macam you Kau normal je kau, lah. kau normal lah. Betul lah, normal je. Kau tak payah Biasa cakap lah. Salah word. Tak Sorry. Dia nak ni cimkan Aku tahu dia nak kasih word-word yang cim, tapi loading tak sampai. Tak ada. Chimpanzee. Bukan pasal word, pasal aku nak cakap yang aku tak takut dengan aku tak ni lah. Kira aku balance lah. Ni apa? Ni tu aku tak tahu lah. Macam aku cakap dengan kau kan. Aku 50-50 balance je. Cuma memang aku tahu bila part once dia dah affect people, ini it's not perkara main-main lah. Memang is a serious matter lah. Tapi aku nak cakap pasal this grading lah dekat those stalls. Padahal aku tak percaya sangat. Because aku boleh nampak grading A, tapi lantai kecah dengan aku pernah nampak juga benda ni gede je jalan. Dia macam gini tau. Dia macam time audit kan. Kilat lah. Audit dah jalan kan. Tu biasa common. Aku pernah duduk dekat ni. Aku dah dapat meja aku duduk. Aku nampak macam abu-abu tau. Lepas tu aku tengok atas. Atas dia semua hitam. Dia cat hitam. Tapi nampak lah ada cakaran-cakaran macam Kalau gitu kau tikus lah tu. Tak, lepas tu macam cakap, lepas tu ini benda is a two way thing. Orang stall kena dengan yang pest control kena. Tapi siapa yang sign tu benda pun kena. Bukan tak kena. Tadi siapa yang assign. Yes, to give that grading. Yalah. Okay. Yeah. And best part tu, yang sign tu kan selalu bukan orang luar. Is the officer itself lah. But Yalah. normally food store tak salah aku, diorang will have a surprise visit lah. Diorang macam will just randomly pass by. Betul. Tapi kadang Nasib juga. Sebab mungkin diorang buat kerja diorang tip top.
kedai tip-top. It just happen that benda tikus ni luar. Lari masuk dia lari masuk. Dia nak visit lah. Dia nak tengok apa benda yang jual kat dalam kan. nak Dia beli window lah. Shopping lah. Ada juga kes gitu. Dia Banyak kan juga. aku survey dulu lah, malam tengok aku boleh pecah masuk tak. Macam tu Ada lah. dan tengok dulu lah. Kalau baik kan dia panggil members lah. Ramai-ramai lah. Geng. Ni barang baik. Baik punya. Ada tanduri dalam. Tapi okay, back to macam yang tanda virus pula. Sorry salah. Hantar virus. Yang tadi kau cakap tu tikus padi lah. Betul. Kalau tikus padi kita tak worry sangat. Sebab kita tak Pasal ada padi. Kita tak ada padi kat sini. Usually lah kebiasaannya tikus padi ni dia bersih. Dia bersih, dia tak buat tu. Bila kau cakap tadi pasal tikus padi tu, so kira dia transmit ni. Kalau diorang cakap, media cakap lah kan, dia tak transmit through body contact ni semua kan. Makan lah. Makan tikus padi bersih tau. Macam mana hantar virus boleh spread? Itu Itu orang tak nak pasti. Diorang nak besar-besarkan lah. Itu menjadi tanda tanya. Maybe viewers boleh kasih in-depth research lah. Pasal kita ni rough je. Kita bukan maknanya scholar ke Betul. PhD Betul. holder ke apalah. Tapi dari pendapat kau apa yang most crucial ni untuk avoid this macam hantar virus? Macam kau kata rodent ni is a carrier of virus. Okay lah, pada aku, kalau pendapat aku ataupun ini apa yang aku syorkan lah pada semua kan, is that kebersihan tu important. Apa kita nak buat tu semua kan, is cuci tangan. Every time kita buat apa-apa kita kena cuci tangan semua. Do all the basic hygiene stuff lah. Kita tempat nak bersih ni semua. Even kat dapur rumah kita semua, kita jangan ingatkan tikus tak boleh masuk tau. Pasal ada few times bila orang beli barang, tikus terikut. Okay. Tikus boleh panjat je blok. Boleh. Sebab tu kita just stick to our normal routine, tapi extra cautious. Cuci tangan, cuci apa, kira kebersihan nak kena jagalah. Okay, basically kebersihan nak kena jaga. And importantly lah, makanan jangan terbiar dekat luar-luar tu semua. Yalah, tak tutup ni semua jangan. Pasal no matter where you stay, kalau kau tak inviting to tikus, kau inviting benda-benda yang lain. Betul. Especially yalah setan ke apa kan, jin kan suka makan makanan terbiar. Betul. Okay, so especially hygiene lah. Yes. Jaga kebersihan. Betul. Sebelum makan cuci tangan. Betul. But whatever is dekat tangan kau akan masuk ke dalam mulut Yes. tanpa kau sedari. Betul. So keep up with the hygiene, personal hygiene lah. Yeah, but it's not Yes, only very personal hygiene lah. Your surrounding. Yes, surrounding. Make it a good habit lah. Bersihkan area. Lagi-lagi rumah lah. Dari all this foodnya dropping Food dropping. betul. Food dropping lah. Bird dropping. Okay. Bird dropping lain. Bird dropping the palm lain. So like basic hygiene and also kawasan rumah bersihkan. Dengan jangan percaya sangat lah media ni. Betul. Do your do own your research. Yes, correct. And benda ni berjadi tak semestinya kita perlu panik. Panic. Jangan. Bukan, dan jangan ambil macam remeh sangat lah. Betul. Yeah. Kita perlu tahu juga benda ni is going on. Kita harus waspada je lah. Betul. Kami cakap lah. Ambil tahulah. Ambil tahu. Apa benda ni. Tapi jangan kalang kabut sangat kan. Macam apa semua panic buying tu. Jangan panic buying. Just relax. Ada. For now, so far aku tak nampak any panic buying lah. Sofa kat sini. Tak, kalau kau nak panic buy, belilah Baygon. Baygon buat apa? Spray tikus ke apa Tikus ke? tak load. Tak load lah. Aku tak tahu, mana aku tahu. Bukan kerja aku. Aku belum belajar ni benda lah. Bisa ya tu. Okay. Dengan nama itu, time pun sudah mencuburi kita. So don't forget to follow, share, comment, like. Dan kalau korang ada pertanyaan atau some questions nak dikemukakan, sila email atau DM kita. Assalamualaikum.